Hai semua, Assalamualaikum. So, untuk hari ini akan nak tunjukkan macam mana nak order menggunakan sistem Mamasap. Alright, so ni ialah website Mamasap menggunakan desktop view tau. Okay, so kat sini nampak tak? Ni ialah desktop site. So dia punya appearance macam ni lah. Kalau mobile view lain, mobile site lain. So, akan gunakan desktop site. Walaupun ni ialah phone akak. Okay, sebenarnya ni ialah phone akak. So, boleh je gunakan desktop site walaupun menggunakan phone. Okay, so macam ni nak order. Okay, tengok kat bawah ni. Nampak tak ada anak panah ni? Okay, tekan. Ini dia akan keluarlah banyak option kat sini. So, untuk order ada dua pilihan. Sama ada post ni ataupun mini hub. So depend lah kita nak order dekat outlet ataupun dekat mini outlet ataupun mini hub. So kalau order dekat outlet biasa, boleh tekan post. Okay, and then pilihlah kat mana outlet yang kita nak order. Okay, outlet yang berdekatan dengan customer lah. Contohnya Petaling Jaya. Okay, and then boleh pilih barang-barangnya kat sini. Okay, and then katakanlah nak ambil red truffle Oreo satu. Okay, pilih date-nya. Okay, bila nak hantar pada customer. So, kalau tengok date ni, dia bagi masa 3 hari. So, kalau customer nak hari Sabtu. Okay, kalau customer nak hari Sabtu, hari ini pun dah boleh order untuk pick up hari Sabtu. Okay, so kalau customer nak hari ini, dia tekan date hari ini, 3 hari bulan. Ni 3 hari bulan. So sekarang waktu dah pukul 11 pagi. So dia punya timing dia ada 5 pilihan. 10, 12, 2, 4 and 5 petang. Dan timing dia mestilah 2 jam sebelum. So sekarang dah pukul 11. Kalau 2 jam sebelum pick up, pukul 2 lah. Pukul 2 lah baru boleh. Sebab kalau kita tekan nak pukul 12 tengah hari, tak boleh, nampak? Delivery must be at least 2 hours from current date and time. Tu kalau pick up pada hari ini. Okay. So, mesti pastikan gapnya ialah 2 jam. So, pukul 11 tengah 11 pagi sekarang. So, 2 jam ialah pukul 2 lah. Okay. Tapi kalau date pick upnya esok, 4 hari bulan contohnya, korang boleh set seawal 10 pagi. Okay. So, untuk timing pick up tu, boleh set awal, tak ada masalah. Okay. Sebab bila set awal, insyaAllah kek tu akan siap awal lah. Alright. So, bila dah settle tu, dah pilih hari, tekan check out. Nampak ke kat mana? Okay. Tekan check out. Check out. Okay. Okay. Lepas tu tekan done. Okay. Tekan done and then tekan OK. Alright. So, tu sajalah untuk order menggunakan option POS. Okay. So, tekan back balik. Alright. So, untuk mini hub, tekan balik kat bawah tu and then pilih mini hub. Kalau ada order mulai di mini hub. Caranya sama sahaja, cuma kat sini korang kena scroll lah mencari hub yang berkenaan. Okay. Ada banyak gila pilihan. Ada dah nak 200 pilihan. So pastikan korang pilih hub yang betul, mini outlet yang betul, yang paling dekat dengan customer. Okay, so katakanlah dia duduk dekat Kajang. Okay, Kajang. So kalau Kajang ke Bangi ke, then korang ada a few choice kat sini. Okay. So cara dia sama juga. Pilih barang, tekan date and then tekan timing. Tapi untuk mini hub ataupun mini outlet ni, dia tak ada masalah untuk korang set. Katakanlah masa tu dah lepas pukul 3 petang. Okay, sepatutnya kalau kita order melalui sistem, selepas pukul 3 petang dah tak boleh dah set untuk pick up the same day. Okay, memang tak boleh dah set pick up the same day. So, untuk mini outlet ataupun mini hub ni, barang-barang ni semua memang dah ready stock. Okay, memang dah ready stock. So, kalau korang nak pick up the same day pun boleh. Cuma dekat sistem, boleh set date esok. Set date esok sebab sistem dah tak bagi kita set hari ini kan. So, kita set je date esok. And then, kita boleh pick up dekat outlet, mini outlet ni.
mini hub ni hari ini juga. Okay, walaupun sistem tak benarkan, tapi mini outlet benarkan. Sebab apa? Sebab barang-barang kat sini dah ready stock. Okay, so kalau barang-barang dekat mini dekat outlet kita yang biasa, yang tadi post tu, korang tak boleh order esok and then pick up hari ni. Tak boleh. Sebab barang tak ready stock. Okay, kalau dekat mini outlet boleh. Set date esok, pick up hari ini. Okay. Alright, so tu sajalah untuk cara-cara order. Okay, nanti kita akan jumpa lagi dalam next sesi. Bye-bye.